ولا تعسر ولا تعسر وتمم بالخير يا فتح يا فتح يا فتح يا فتح يا فتح يا فتح يا رزاق يا رزاق يا رزاق يا رزاق يا رزاق يا عليم يا عليم يا عليم يا عليم يا عليم يا عليم وبه نستعين وبه نستعين اللهم ربنا اللهم ربنا ربي زدنا علما ربي زدنا علما اللهم ربنا اللهم ربنا اهدنا الصراط المستقيم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد سورة النور آيات 30 قل أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم قل للمؤمنين قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم ذلك أزكى لهم إن الله خبير بما يصنعون Baik. Ini ialah ayat tentang orang-orang yang beriman, lelaki perempuan, perintah supaya jaga, jaga nafsu, jaga nafsu masing-masing. Kullil mu'minin, katakanlah Tuhan berkata kepada kamu, kullil mu'minin, katalah kamu kepada semua orang-orang yang beriman, yaghuddu min absarihim, rendahlah pandangan-pandangan mata mereka. Kata Tuhan suruh kita beritahu kepada orang beriman bahwasanya suruh rendah pandangan-pandangan mata mereka terhadap orang-orang perempuan. Ini terhadap orang-orang perempuan. Wayahfadhu furujahum, dan hendaklah dia jaga, hendaklah mereka jaga furujahum, kemaluan-kemaluan mereka, iaitu nafsu mereka. Tengok orang perempuan saja yang tengok dengan nafsu. Contohnya begini ya, ada masalah juga lah kita ya. Misalnya kita dalam bandar Kuala Lumpur ni, ada satu kes baru ni kan, di jalan Kelam, jalan apa, yang perempuan tu, yang buka baju tu. Maknanya orang yang tengok tu, macam mana orang yang tengok? Orang yang tengok tu, maknanya dia kena rendah mata dia. Tapi tiba-tiba mari perempuan tu dengan mari dekat dia pun tengok terbesar mata. Nah, selagi dia tidak sedar, dia tak sedar kerana terpegun tu, tak dosa lagi lah dia. Sehinggalah dia sedar tu, dia pun tunduk paling, lepas tu paling pula tu dosa. Tengok tamu, dah lagi dia tak sedar. Awak tak boleh nak tutup mata awak tu mula-mula tu. Pasal nak memang tengok dah. Maka tengok begitu tu, dia kira tak ambil dosa. Tetapi tengok pula, bila sedar, benda ni salah. Air, ambil gambar pula, ambil cerita. Ha? Jajah pula, sebar pula, habis. Boleh belakang tu, yang menyebar tu boleh belakang. Oh ni sebar, orang ni yang ni sebar. Orang yang sebar tu boleh belakang dosa. Dosa orang yang tengok. Dia tak sebar, sudah ada light. Dia sebar, dia sebar buat video tu. Dia sebar, dia dosa. Orang tu pun buka, orang pun tengok.
Maka orang yang tengok tu dosa. Maka dosa tu boleh pada orang yang sebar. Orang tu pula hantar pada 10 orang. 10 orang pula tengok. Orang tu boleh 10, awak boleh 11. Mati level lah. 10 tahun lagi benda tu jalan. Ha, 10 tahun lagi. Collect dividend. Tua kedai tu, Ustaz? Tua kedai tu? Tak ada, ni cerita kita lah, tak sekir. Tu tak sekir, perempuan tu dah. Pasal bila tengok pertama kali, okey. Tengok yang kedua tu salah. Dosa dah. Jadi bila ambil gambar, dosa dah lah. Jadi dengan dosa tu, kita sebar ke lain pula. Boleh dosa orang tu, dosa orang ni, dosa orang ni. Gitu. Alright, nah? Boleh lah, nak mati lembab. Wah, ada saja. Zalika azka lahum. Yang demikian itu lebih suci pada mereka. Innallaha khabirun bima yasna'un. Sesungguhnya Allah Taala itu Maha mengetahui pada apa yang kamu lakukan. Kullil mu'minat, dan kata pula kepada orang-orang perempuan yang beriman. Yaghdubna min absarihinna, hendaklah mereka rendahkan pandangan-pandangan mereka terhadap orang lelaki. Ada perempuan ini dia suka tengok orang lelaki, ada nah, rendahkan mata. Wayahfadna, dan hendaklah dia jaga furujahunna, kemaluan-kemaluan mereka, iaitu nafsu dia. Kena jaga aurat dia, dan sini kena jaga aurat dia bersama dengan nafsu dia. Wala tubdina, dan janganlah dia dedah zinatahunna, aurat-aurat mereka. Perhiasan sini termasuk aurat. Perhiasan sini termasuk aurat. Jadi tuanya pakai tudung, cuma dia pakai bajunya adik dia punya. Baju adik dia pakai. Sempit. Tidak sempit. Alam bayar paham, brother pun. Dia pakai baju adik dia. Jadi semua aurat dia tu nampak. Nampak aurat tu dosa dia. Nampak-nampak tu tidak nampak, nampak bentuk aurat tu kena dosa. Bentuk aurat. Jadi sininya selain daripada tu, maknanya dia nya aurat ternampak dia, dia pasal dia pakai tudung ke apa ke, dia pun tunjuk apa gelang dia, apa loket dia, apa, tak boleh lah ke kan, dia pun buat gini kan. Tak boleh apa nak sokong. Nah, dia dia benda tu dia tunduk dah, dia pun tak boleh apa. Nah, pasal semua pakaian dia tu untuk suami dia saja, orang lain tak boleh. Jadi kalau orang lain tengok, dia dosa. Illa ma zahara minha, melainkan apa yang zahir pada dia. Ya, yang zahir tu okey lah. Dia pakai gelang dah, misalnya dia pakai gelang dah, yang zahir-zahir itu tak apalah. Dalam hal ni kalau nak pergi jumpa doktor, maka yang zahir itu boleh rujuk. Doktor nak check, nanya tempat lain kena tutup, tapi yang tempat nak kena check tu kena buka gitu. Nah, yang zahir kalau kalau sakit atau sakit ke apa, pergi jumpa doktor ke apa kan, tak apa tu. Waliyat duribna, dan hendaklah dia tutup, mereka tutup bihumurihinna, dengan kain-kain tudung mereka, ala juyubihinna, ke atas dada-dada mereka. Jadi pakai tudung ni kena sekali dengan dada.
Dia pakai tudung, tapi dia pakai skani. Fashion. Ni, ni sebut lah, ni dah ada ni. Hadiah tak jumpa. Ha? Hadiah tak jumpa. Apa dia? Hadiah tak jumpa dah dia. Tutup dah dia. Ha, tak sebab tak belajar je lah, tergitu je. Wala tubdina, dan jangan dia zahir. Jangan dia zahir zinatahunna, aurat mereka, perhiasan mereka. Aurat pun boleh, perhiasan pun boleh. Illa li'u'uti latihinna, melainkan kepada suami-suami mereka sahaja. Waktu bila dia bubuh syarat ni, bila ada syarat ni, ada syarat lain. Aw'abaihinna, ataupun bapa-bapa mereka. Aw'abaibu'ulatihinna, ataupun ayah-ayah suami mereka. Aw'abnaibihinna, ataupun anak-anak mereka. Anak-anak suami dia. Anak dia sendiri, anak dia sendiri pun boleh, anak suami dia pun boleh. Pasal anak dia, anak suami dia tak boleh kahwin dengan dia. Au abna ataupun atau anak-anak bu'ulatihinna ataupun anak-anak suaminya. Ini ni walaupun boleh tengok, walaupun boleh tengok, awak tak boleh lah. Oh, tayang tak boleh. Tak boleh. Tak boleh walaupun boleh tengok. Boleh tengok sini ialah boleh tengok. Maknanya rambut gitu jelah. Nah. Duduk seksi atau umum tak boleh ya. Anak sendiri pun, anak sendiri pun tak boleh. Nah, anak sendiri pun gitu pun tak boleh. Mak dia pun tak boleh. Nah. Tak boleh lah macam saya di Kelantan sana tu, dia panggil berkemban. Maksudnya dia balik saja rumah, orang perempuan ni dia cabut pakai kain batik lah, dia dekat sini. Okey, mana-mana gitu. Orang Kelantan lah. Dia pakai bila nak keluar tu. Nak keluar tu dia ambil kain batik lepas dia. Sip. Dia jarang sip tu. Duduk. Ni nampak kakak ni. Dua tahun rumah tu gitu, kemari gitu. Saya beberapa kali kata rumah saya tu. Mari cik, Allah berhenti lah dia. Obsin ni. Kata rumah lah tak berhenti. Kata nak larang. Tak boleh, kena larang lah dah. Au ikhwanihinna ataupun saudara-saudara lelaki mereka, termasuk sesusuan, termasuk saudara sesusuan dengan dia. Dia menyusu dengan satu orang, maka orang itu boleh. Adik-beradik sesusuan dia itu boleh. Pasal adik-beradik sesusu ni tak boleh kahwin. Ha? Tiga kali kenyang. Minum susu tu tiga kali kena. Jadi dia mana adik-beradik lelaki sesusuan dengan dia tu boleh mari rumah dia, dia boleh buka aurat lah. Aurat ni rambut apa tu je lah. Nah. Pasal adik-beradik sesusu ni tak boleh kahwin juga dengan dia. Dan kitanya tak ada buat ilmu tu. Tapi takut-takut ada siapa-siapa yang anu kan, emergency susu tak ada, beri ke member punya bini, dia pun menyusu kan kita. Misalnya tiga kali kena habis adik-beradik dia lah tu. Tapi kita tak buat dan ni tempat kita ni tak. Tapi sekiranya kemudian masa zaman awak ke apa ke bila berlaku ni, kena beritahu lah. Nah. Kat mana ni? Au bani ikhwanihinna
atau anak-anak saudara lelaki mereka, saudara lelaki, anak-anak saudara lelaki mereka, maknanya anak saudara belah adik-beradik dia, belah suami dia tu, sorry, tak boleh lah. Awak pula jangan ada kata-kata nak, nak pergi dalam nakap ke apa ke adik-beradik, anak saudara bini, anak saudara bini, anak saudara dia, belah adik-beradik dia, tak kira adik-beradik lelaki atau adik-beradik kupa dia tu. Kan bini kita, kita ada bini, bini kita tu dia ada adik-beradik. Jadi adik-beradik tu ada anak, anak perempuan tu ataupun anak lelaki dia. Anak perempuan, kalau kalau kita lelaki, anak perempuan adik-beradik kita tu tidak boleh tengok aurat dia, rambutnya, bersalam dengan dia, kau ini cium pipi lah apa semua ayu-ayu. Oh, bini lama tak tahu tu. Tu ada saudara. Kalau tu anak lama tak tahu lah dia. Ada saudara bini tak tahu apa mana tu. Empat dia saudara tu. Empat. No, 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 no. You have to tell. Pasal, pasal bila ramai gini, mana ramai anak saudara kan? Ramai anak saudara lah. Anak saudara tu yang perempuan tu tak boleh bersalaman, bersalam dengan awak, tak boleh. Bersalam, bersalam tu boleh, berdosa je. Jadi kita pun tak salam lah dengan dia pasal dosa. Okey, dia pun pakai kain, lapik kain kan, pakai sarung tangan ke, pakai sarung tangan ataupun ambil kain batik ke apa ke. Salah. Batal semayang kah? Tak. Dosa kah? Ya. Understand? Batal ke wuduk tu? Tak batal pasal tak setuh. Berdosa ke tak? Berdosa. Hmm? Mazhab Syafi'i tu lah cakap tu. Tak bisa. Oh, macam mana dia ngangguk-ngangguk teragu. Bau napok ni. Jadi yang mana dah buat dah tu taubat lah. Masa berdosa nah. Jadi kalau orang perempuan pula tidak boleh bersalaman dengan adik-beradik suami dia, anak adik-beradik suami dia yang lelaki. Orang perempuan tak boleh bersalaman dengan, tak boleh anulah dengan adik beradik, dengan anak saudara adik beradik suami dia, tak boleh. Adik beradik lelaki, anak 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 anak, anak saudara lelaki, tak boleh. Awbani akhwatihinna ataupun adik-adik dia, anak-anak adik-adik dia. Bolehlah ada anak-anak adik dia, boleh. Anak-anak lelaki, anak-anak suami dia tu boleh. Anak-anak perempuan adik dia pun boleh. Au nisa'ihinna ataupun perempuan-perempuan biasa. Au ma malakat aimanuhunna ataupun hamba-hamba yang dia miliki. Dulu tak ada, dulu ada hamba abdi. Besar kemungkinan akan ada ni, akan berlaku jihad sabilillah, dan mungkin ada orang-orang perempuan ni memiliki hamba abdi lelaki. Maka hamba abdi dia tu, dia boleh, aurat dia tu boleh, hamba lelaki dia boleh tengok. Hamba lelaki dia saja, bukan hamba lelaki suami dia. Hamba lelaki dia. Pasal kalau hamba lelaki tu milik suami dia, haram juga tengok. Hamba lelaki dia saja. Nah. Awit tabi'ina ataupun kanak-kanak,
ghairi uli ulil irham irbati minal rijal, ataupun golongan-golongan yang tidak ada nafsu terhadap daripada lelaki. Ada juga orang lelaki yang tidak ada nafsu, itu bolehlah pondan. Bukan yang action pondan tu, bukan yang buat-buat tu, bukan yang bukan yang tu. Untuk tahu detail ni kena tanya ustaz adik lah. Tapi tentu awak akan belajar lah. Kalau macam mana apa yang belajar adik tu, tentu akan belajar. Awit tifli ataupun yang tak cukup umur, alladhi lam yadharu, yang tidak zahir nafsu dia lagi, ala auratihin tinnisa, terhadap aurat-aurat orang perempuan. Mana-mana budak-budak yang tidak ada boleh yang zahir tentang aurat perempuan ni, boleh. Ada bodoh kau. Dia bodoh kan? Ada. Dia tua dah tapi dia bodoh. Yang cacat akal. Wala yadribna, dan jangan menghentakkan bi arjilihinna, hentak kaki-kaki mereka, liya'lama, supaya dapat tahu ma yukhfina min zinatihinna, apa yang mereka sembunyi daripada perhiasan. Maknanya nak tunjuk ada biasa pun tak boleh. Perhiasan kaki kan, dia ada gelak kaki tu, pasal loceng tu. Oh tak boleh. Jalan bunyi ceng, tak boleh. Tapi ada yang pakai. Tak boleh tu. Tadi saya belajar di Ipoh tu, ada anak perempuan ustazah tu tanya. Ustazah tu tanya, ustaz macam mana ni anak saya ni? Anak perempuan dia kecil lagi anak perempuan dia tu. Baru boleh cakap sepatah dua. Tapi budak tu entah mana-mana pergi. Mana-mana orang aku tak apa. Mana-mana orang aku ambil pun dia tak nangis, tak apa. Tak ada masalah lah budak tu. Jadi tahu-tahu dia keluar hukum. Kadang-kadang dia tak tembok. Lepas jalan. Tak jalan lah tembok ni. Kalau boleh tak tembok tu. Duduk mana ni? Mari dia pun tanya saya, macam mana nak buat ni? Macam mana nak buat ni? Boleh tak pakai loceng kaki dia? Kata boleh lah. Pasal dia berjalan ikut dan. Tak boleh lah. Nah, tak boleh. Ni kena curi ni budak ni begini ni. Ataupun aksiden, jatuh longkang ke apa ke. Berapa kali saya jom tengok ni anak dia ni. Duduk kat luar. Tempat kita pakai kereta ni dia bagi. Budak. Jadi benda gini ni kita kena jaga lah. Watubu ilallah, dan bertaubatlah kamu kepada Allah jami'a, semua sekali. Ayyuhal mu'minu, wahai orang-orang yang beriman, bertaubatlah kepada Allah semua sekali dosa-dosa. Tuhan suruh kan ni? Aku tak suruh kan? Tak, aku tak buat. Tuhan ni, tengok, sayangnya kepada makhluk tu, suruh taubatlah kamu dosa-dosa kamu kepada Allah semua sekali. La'allakum tuflihum, supaya kamu jadi berjaya. Bila dosa ni Tuhan ampun, bila minta ampun, taubat, minta ampun ni, atas dosa-dosa yang sudah buat yang lalu. Ni cerita-cerita ni yang lalu ni. Ada tak salam lah dengan anak-anak saudara? Izzah? Jarang. Jarang. Biasa.
Allah. Bercakap dengan aku kan? Bila jarak maknanya biasa. Cuma tidak hari-hari itu mana jarang. Allah Akbar. Dia tak tahu kita reti bahasa ni. Jarang-jarang. Saya dulu masa belajar ayat ni, baca ayat ni kan, saya nak implement macam ni. Nak implement, hari raya ni nak sedara mahaji ni, ramai tau. Dia pun marilah, kita beritahu ke soal ayat dia. Beritahu ke mak dia. Budak tu dia biasa kan, mari cium tangan, dakak apa yang meh. Mari dekat. Mungkin terkejut dia. Terkejut dia. Cukup. Tak boleh dah. Dulu tak apa, lagi tak boleh dah. Oh, jadi malu-malu lah dakak ya. Begitu juga lah malam mari sini. Mari, anak saudara sini pula. Nanti tak boleh. Beritahu dah apa kan. Lepas tu, beritahu ke bapak tu. Lepas tu, mari pula anak saudara lain daripada ibu bapak lain. Marilah bersalam dengan ipar kita. Bersalam dia, okey pula. Kita dah beritahu dah tak boleh di sini. Dia dah tak apa bersalam. Oh, tak boleh nak buat apa lah. Ikhra fiddin. Dia apa. Padahalnya kita dah tak bersalam dengan anak dia. Beritahu benda ni haram. Dia pula mari anak saudara dia yang lain yang dari pula. Ha, gitu. Oh, kata-kata hamba hayat ayam di lesung. Kan dulu lesung kan? Lesung kan? Tahu? Masa dulu bertemu padi tu kan? Jadi ada lah mencik. Biji padi ke berapa. Jadi begitulah macam hamba ayam di lesung. Hamba pun mari pula. Gitu. Ini pula undang-undang yang keempat. Undang-undang yang keempat. Ini bukan nikah pula. Nikah pula. Jadi sepatutnya kalau dia tengok dalam internet ni, yang mana-mana yang anu ni, patut. Tapi oleh kerana dia tak mari, patut mari. Ada orang nak tumpan saya dulu. Tadi, semalam. Jam jalan daripada Bukit Merah. Baru hujan, jadi kita kena tidur di malah lah, balik sampai sini pukul 2 pagi lah, pasal tidur di Ipoh. Ini ialah ayat berkenaan dengan orang-orang, berkenaan undang-undang, berkenaan nikah kahwin. Wa ankihul aimana aiman minkum, dan kahwinkanlah, hendaklah kamu kahwinkanlah, wali lah sini, terhadap anak-anak gadis di antara kamu yang masih lagi single. Kawinkan di antara kamu anak-anak gadis kamu yang masih single. Wassalihin, dan orang-orang yang layak nikah. Tadi anak ayah itu tadi yang perempuan, yang laki pula. Wassalihin, dan orang-orang yang soleh. Orang-orang yang soleh, sini bukan soleh-soleh, soleh di sini ialah orang-orang yang layak nikah. Min ibadikum, daripada hamba-hamba lelaki kamu. Hamba-hamba lelaki. Wa amanatikum, wa amaikum, dan perempuan-perempuan hamba abdi kamu. Ini hamba abdi lelaki, hamba abdi perempuan. Pasal semua dua ni, anak perempuan di bawah jagaan, hamba abdi di bawah jagaan. Hamba abdi lelaki, hamba abdi perempuan. Hendaklah kamu kahwinkan mereka. In yakunu, jika masih juga. Jika masih tak kahwin lah, masih tak nak kahwin juga. Pasal fuqara, kerana miskin. Yuknihimullah, yang Allah Ta'ala belum lagi, yang Allah Ta'ala me,
nescaya, nescaya Allah Ta'ala akan memperkayakannya min fadlihi, daripada kurnianya. Kawinkan saja, insyaAllah Allah Ta'ala akan beri daripada kurnia dianya harta. Jadi ramai di antara kita tak nak kahwin ni kerana miskin. Tak boleh. Tak boleh. Kita yang pula nak kahwin macam mana? Nak kerja tetap dulu. Kena tu dulu, kena ni dulu. Ha. Ada orang tu kena mati dulu. Mati tu tak tahu lah nanti benda. Ha? Allah Ta'ala yugnihimullahu min fadlihi, nescaya Allah Ta'ala akan memperkayakan dia daripada kurnia dia yang banyak-banyak. Kawin saja. Wallahu wasi'un alim, dan Allah Ta'ala maha luas ilmunya. Al-alim maha mengetahui ke apa yang ada dalam hati-hati awak yang tak kawin. Ayat berikutnya pula hukum lagi. Ni pula tak cukup pula ni. Jika tak cukup juga ni. Wal yasta'fi fil ladina la yajiduna. Dan hendaklah kalau dia berasa tak cukup juga lagi. Wal yasta'fi fil ladina la yajiduna. Dan hendaklah dia menahankan diri dia. Nahan diri dia. Siapa dia orang ni? Alladzina la yajidu, orang-orang yang tidak dapati nikahan, iaitu mas kahwin untuk nikah. Mas kahwin untuk nikah. Hatta yugniyahumullahu min fadlihi, sehinggalah Allah Ta'ala akan memperkayakannya daripada kurnia dia yang banyak-banyak. Pada hadisnya nak puasa. Kalau orang yang tak tahan, dia kena puasa. Tapi tak doa kepada Allah. Walladzina yabtaghuna al-kitaba, dan orang-orang yang membuat perjanjian dengan tuan dia untuk merdeka. Orang yang tuan dia buat perjanjian dengan dia untuk merdeka. Hamba abdi. Belajar telaki dah ni depan dah ni, tak payah lagi dah. Belajar tidak belakang dah tahu dah. Belajar sendiri dah tahu. Belajar telaki depan dah ni dah. Masih banyak lagi lah, tak jelas. Bukan? Apa telaki? Baca sendiri. Kod telegram. Mana kod telegram tu boleh, cuma very limited lah. Iaitu seolah-olahnya gini, baca tafsir Quran ni, yang tak baca tafsir Quran dengan bertalaki dengan ustaz gitu. Ana kaedah dengan kod telegram ni nak kata baca pun tidak, nak kata bertalaki direct pun tidak, tapi in between boleh lah sikit. Tapi saya tak tahulah berapa tahun bawa boleh ni. Nak tahu berapa lama tak? Boleh nak agak lah. Saya beritahu lah. Kalau sekiranya saya mengajar ni 3 muka surat satu malam seminggu sekali. 3 muka surat, 3 line ni. 3 muka surat. 1, 2, 3. Nah, 1, 2, 3 bersurat. Dua kali bermakna 3 helai. Kalau seminggu sekali bermakna 4 minggu. 4 minggu bermakna 6 helai. 4 minggu 6 helai, bermakna setengah juzuk. Setengah juzuk lebih sikit. Tapi kita kena panggil sebagai setengah juzuk saja. Boleh nak panggil terpaksa ada hari ni ngajar sikit macam malam ni, tak sekiranya panjang sikit lah.
kurang sikit. Sama-sama betul belakang, cuma bila masuk tazkirah sikit, jadi kurang jumlah masa mengajar tu, kan? Bermakna setengah juzuk satu bulan. Itu kalau datang, kalau datang lah, insyaAllah ustaznya datang. Anak murid ya, absennya. Biasanya gitulah. Baik. Daripada situ 30 juzuk mana-mana kena kali 2. 30 kali 2 60 bulan. 60 bulan 5 tahun. Betul? 60 bulan 5 tahun. 5 tahun bulan puasa kita tak ngajar. Setengah juzuk dah. 5 tahun 2 juzuk setengah. Bukan? Lepas tu saya pening, saya apa, accident, apa, sakit kepala, demam. Maka reka ceritanya yang saya sudah buatnya 7 tahun. Kalau belajar 30 surat 7 tahun baru habis. Kalau 2 pagi macam buat dalam telegram tu, adalah lebih kurang tak lama, lebih kurang 40 tahun gitu lah. Pas berapa? Dah awak pilih. Jadi bila depan Tuhan besok, bila depan Tuhan besok, kita berkata pada Tuhan, sorry Tuhan, dah belajar dah live cara telegram je, tak usah mari lah. Jadi walau macam mana pun kita akan buat crash program supaya yang mari yang belajar ni belajar ya. Crash program untuk belajar tambahan lah. Nah, kalau tidak tak habis, tak boleh. Rezuma baru 24 ayat ke apa? 25 ayat ke baru. Jadi ada 70 ke apa? Dan ni sampai ke ayat dengan kau sekali ya. Oh, sebab weh lah, sehari tu. Oh, ayat dengan kau. Oh, keluar ayat lain. Dah malam masuk gelap kan? Ni, dah cincai habis. Masa tu kita cincai. Ha. Nah. Jadi patutnya setiap kumpulan tu dia ada orang yang duduk di kawasan kan, kawasan masing-masing kan. Misalnya kawasan Kuala Selangor buat grup Kuala Selangor. Jadi kita boleh pergi ngajar situ seminggu sebulan sekali ke gitulah. Tempat lain begitulah. Nak jawab daripada Tuhan, sorry Tuhan, tak ada. Oh, boleh. Boleh. Mana dah? Wallazi yabda'u al-kitab. Ayat ke? 33. 5. 33? Baris ke 4. Dari atas. 5 malalazi. Walladzina yabtaghuna al-kitab, orang-orang yang membuat perjanjian. Tuhan yang membuat perjanjian, dia kata sini orang tu, yaitu hamba-hamba abdi yang membuat perjanjian dengan tuannya untuk berdeka. Yang membuat perjanjian dengan tuan dia nak berdeka, yaitu tuan dia kata, kalau kamu nak berdeka, okey, bayar 120,000. Itu nilai di masa Nabi. Satu orang Ahmadi, lelaki. Satu, nilai duit sekarang ni kira-kira 120,000. Bukan mogok ni sore-sore ni. 120,000. Okey, kalau kamu nak itu, kamu carilah duit 100,000. Misalnya. Aku bagilah kamu lepas. Nah, misalnya. Ini sekarang ni ada yang pegang pasport ni, orang yang niaga apa-apa yang masuk Indonesia mari ke apa kan, yang pegang pasport tu kan, dia advance duit dia apa semua tu. Maka itu kadang-kadang dia nak balik, nak tebus tu. Maka mereka-mereka ni orang yang kita kena keluar zakat duit juga ni.
mimma malakat aimanikum, aimanukum, yaitu daripada hamba-hamba abdi yang kamu miliki. Fakatibuhunna, fakatibuhum, maka buatlah perjanjian dengan mereka. In alimtum, jika mereka dapati manfaat, jika mereka tahu, jika mereka mengetahui, jika tuan dia mengetahui bahawasanya membebaskan hamba abdi ini dapat manfaat pada orang tu. Pasal ada hamba abdi ini mungkin jadi bodoh ke, dia jadi bodoh ke, jadi awak bebas dia tu dia jadi cari kerja, payah misalnya tak. Nah, anaknya hamba abdi yang kita nak lepas tu, nak beri kepada dia merdeka tu, mestilah kita tahu dia ni boleh manfaat ni merdeka dia. Fihim khaira, di antara mereka itu lebih baik lah. Wa'atuhum min mimma lillah, dan berilah kepada mereka daripada harta-harta zakat ataupun hadiah kamu kepada dia. Maknanya tuan dia tu kena beri lah zakat. Lepas tu orang lain bila dengar ni, bila dengar ni orang lain ni kena tolong ni hamba-hamba abdi yang nak dibebaskan oleh tuan dia, yang tuan dia bersyarat nak bayar sekian-sekian, maka kena tolong, kena beri lah, kena derma lah ke dia, zakat ke dia, zakat ke dia, beri lah ke dia, nah, supaya dia boleh bebas diri dia. Tuan dia boleh nak bebas, tapi atas tuan dia tak. Kita ni hamba abdi ni akan mari pula ni apabila ada jihad. Ni tak ada jihad ya ni. Bukan jihad ada IC dia buat tu. Tak tahu, tak tahu, tak tahu lah saya macam mana. Dia buat tu benar atau tidak. Wallahu'ala. Wala tukrihu. Hendaklah kamu, hendaklah. Ini pula hukum yang seterusnya ni, ni ada hukum celah ni pula ni. Dalam ayat ni ada ayat lain-lain. Dalam ayat ni ada ayat lain lagi. Maksud lain lagi. Wala tukrihu, jangan kamu paksa. Fatayatikum ala al-biqa. Perempuan-perempuan yang hamba abdi kamu tu, hamba-hamba abdi perempuan kamu tak terhadap al-biqa, iaitu pelacuran. Orang munafik zaman Nabi dulu, zaman Nabi tu ada orang munafik, dia ada hamba abdi perempuan. Bila mari saja siapa-siapa mari ke rumah dia, dia paksa hamba abdi perempuan dia tu layan orang tu, dan dia collect duit. Kena baik dia. Jadi itulah, jadi sang pelacu lah. In arabna, jika mereka ingin takhassuna, untuk menjaga kesucian, litabtahu, karena kamu mencari aradul hayat di dunia, karena kamu cari penghidupan dunia. Jadi mereka tu nak ke kesucian mereka tu, yang hamba abdi tu. Tetapi tuan dia nya nak cari duit. Sini kena tengok hadis ni. Nah, nanti awak belajar kita hadis ya. Nah, sedap dah mengajar mudah ni, nak mengajar ni pasal ustaz adik ada. Apa yang nak keluar banyak-banyak ni. Waman yukrihunna, barang siapa yang paksa perempuan-perempuan hamba abdi dia tu melacur, fa inna Allah min ba'di, maka sesungguhnya Allah Ta'ala
ikarahihinna tetap akan memberi ampun kepada hamba-hamba abdi. Tuhan tetap memberi ampun. Wafurun kemaafan ar-rahim amaklah siablas Allah Ta'ala itu kepada orang yang dipaksa melaju di kalangan hamba abdi. Jadi kes ni kena report ke Khalifah tangkap ni. Nah, hamba abdi perempuan ni pula, kalau dia berzina, hukum dianya bukan hukum rejam dia. Hukum dianya ialah nasbah. Dan sebab dia ada separuh, itu 50 ratan saja. Pasal dia hamba abdi. Hamba abdi ni separuh manusia. Kita sama cak. Tak tahu lah. Apa yang terpesa itu tak tahu. Wabayyib. Walaqad anzalna ilaikum ayatin mubayyinatin. Sesungguhnya Allah Ta'ala telah menurunkan kepada kamu dalil-dalil hukumnya yang jelas nyata. Wa mathalam minalladhina khalau min qablikum. Dan contoh-contoh bandingan daripada orang-orang yang telah berlaku pada peristiwa-peristiwa sebelum pada kamu. Wa mau'izatan lil muttaqin, dan suatu nasihat yang besar khas bagi orang-orang yang bertakwa. Bertakwa sini jaga hukum. Awak nak kata takwa macam mana kalau syirik tak haruan? Lumayan gitu ni lakon saya saja. Syirik dia buat ni berapa-apa, tak tahu dia buat syirik. Tak minta nak takwa lah. Awak semua ni kena belajar dan beritahu kepada manusia ni supaya mereka berhenti lah. Ajar tu baru boleh berhenti. Tidak, tak boleh. Nah, tak boleh. Ini ialah maksud surah. Dakwah surah. Ayat ni ialah dakwah surah. Maksud bagi surah An-Nur ni maksudnya. Allah nur samawati wal ard. Allah Ta'ala lah yang memberi cahaya iman pada semua makhluk di langit dan juga di bumi. Maksud surahnya sekatu. Sekatu yang maksud surah. Setiap surah, manusia ni, setiap surah ada maksud surah. Surah Fatihah, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Surah Zumar tu, ala lillahi dinu khalis walladzina ittakhadhu min dunihi awliya. Maksud surahnya ialah ala lillahi dinu khalis. Sekatu yang maksud surah. Surah Baqarah, surah Al-Baqarah, Allahu la ilaha illa hu. Sekatu yang maksud surahnya Allah Ta'ala tu la ilaha illa hu, tidak ada lagi perantaraan dalam ibadah, dalam doa, dalam apa saja mereka terus pada dia saja. Lepas tu ada mini dakwah surah, iaitu fa'buduhu. Di atas itu fa'buduhu. Wa ilahukum ilahu wahidullah ilaha ilahu warrahmanur rahim. Itu semua tu adalah ringkasan dia saja. Yasin. Tauhid dalam berkat. Tak tahu kan? Surah Al-Mulk. Saya tak cerita lagi. Saya baca ya dulu. Ada orang tanya, ustaz baca ni boleh masuk apa pagi-pagi apa maghrib? Sekian pahala. Saya buat dah. Awak dah bising nak pahala. Lala ni awak kena keluar daripada syirik ke Tuhan dulu. Lepas tu bawa kita wakil ke lagi. Duduk-duduk dalam longkang ni. Longkang ni dalam air longkang ni. Hitam habis buka ni. Tak nampak apa benda ni. Mata, telek-telek mata ni.
bergerak terlampau macam orang kan. Dah betul, dah bergerak ni. Dia tidak ikan ni macam ni. Jadi saya hulur tangan, mari lah naik, mari naik. Tepi ni awak ni, awak ni saya cerita. Tepi, tak mahu. Sedap dulu bukan. Allah, kasihan lah ilah Allah. Ajar mucat dapat lima syahadah tu. Okay, mana kita hulur tangan lah ni. Mari lah ambil lah tangan saya. Tepi dia, okay. Dengan kotor, air lokan dia kena ke kita, sekiranya lah kita. Tak nak juga, hulur tali. Tarik lah, bukan tali tu saya tarik naik. Tak faham. Ish, tak faham. Oh. Allahu Akbar. Mesti ayat yang saya baca tu tidak kena tak? Betul tak kena sore-sore tak? Tak keluar lagi ni. Berapa tempat dah belajar ni? Habis ustaz ni, buka bilik tu, buka bilik ni. Am I right? And yet, this is the first time dengar, bukan? Jadi bila dah tahu tu, kena terus dah tak boleh lah. Nah. Ustaz saya kata, siapa-siapa ustaz yang reti tafsir Quran, tak beritahu tentang tauhid dan syirik ni, dia belum mengajar lagi. Dia akan ditanya Allah Ta'ala pada masa. Jadi kita nak baiki orang lain tak boleh. Kita boleh baiki yang belajar dengan kita saja. Bukan? Nah? Awaklah akan baiki. We tahu sikit-sikit pada orang lain juga. Ha? Allah menurus samawati wal ard. Allah Ta'ala lah yang memberi cahaya iman kepada makhluk di langit dan juga di bumi. Contoh nur Allah Ta'ala. Masalu nurihi, contoh bandingan cahaya Allah Ta'ala ini ialah Tuhan beri contoh dengan bandingan supaya kita mudah nak faham, nah. Iaitu kamis kawasti, iaitu seperti satu lubang yang ditebuk. Satu lubang yang ditebuk pada dinding. Dinding bekas nak bubuh pelita. Pelita tu kita tak pelita. Nah. Jadi kalau kita letak itu tiup angin, tiup di angin mati api itu kan. Jadi pelita tu kita bubuh dalam bekas, bekas tu kita tebuk lubang. Nah. Iaitu satu, iaitu contohnya cahaya itu seperti ditebuk satu lubang kepada bang satu bekas tu. Bekas pelita tadi, pada bekas untuk bubuh pelita fiha padanya misbahun, iaitu ada pelita dalam tu, dalam bekas tu, maknanya pelita tu duduk dalam satu bekas. Bekas tu ada lubang. Al-misbahu, dan pelita tu pula fi zujajah, ada cermin. Jadi lubang tu ada cermin sebab nak suruh tidak ditiup angin mati, kan? Dululah pelita, dululah ni kita tak ada dah, kita ni pakai spotlight dah. Ha? La syarqiyah, tidak ke dah mati. Mana? Zujajah. Az-zujajah, dan tabung cahaya tadi, tabung tempat letak pelita tadi, ka'annaha, seperti tabung itu kau kabun, seperti satu bintang. Ada tak bubuh air lah, tak bubuh pelita apa lagi, dia tercerah seperti bintang dah. Mana pelita sini buat daripada kaca lah. Pelita tu buat daripada kaca. Dekat depan tu bercermin pula. Straight lah. Zurriyun, yang bercahaya, iaitu seperti satu bintang yang bercahaya. Tak bubuh lagi pelita tu. Pelita tak bubuh lagi. Bekas tu sudah nampak macam boleh keluar cahaya dah. Cerah dah. Maknanya tidak bekas yang tak boleh lah, nah. Yufadu min syajaratin mubarakah. Dan cahaya tu pula diambil daripada minyak. Minyak daripada pokok yang berkat, iaitu zaitunah, iaitu pokok zaitun. Nah.
Minyak zaitun ni dia punya, dia punya minyak dia tu dia tak serupa dengan minyak-minyak lain, dia pelik dia. Pokok yang berkat sini, awak pergi ambil berkat pokok ni mulut. Sebab tu saya kata berkat ni sekat ni dulu. Kan saya tulis, saya kata berkat ni sekat ni dulu. Pasal berkat ni akan diulang lagi. Pasal banyak lagi cerita berkat ni. Awak pun bicara. Maksud berkat sini ialah pokok ni ada harga. Daun dia ada harga, kulitnya, batangnya. Batang dia, kayu dia tu, semua ada harga bakal. Buah dia yang putih pun boleh makan, yang masak pun boleh makan. Yang putih boleh jeruk. Yang masak pun ada. Lepas tu daripada dia tu pula, boleh keluar minyak. Minyak yang pula, pelik minyak dia ni. Minyak zaitun ni peliknya. Awak boleh buat buah. Cuah dalam air. Malah nak cicah roti pun boleh buat. Pak Cik cakap dengan minyak zaitun tu ya. Pengumpah saya kata, Pak Cik kata, mahal RM40 sepotong. Memang dia mahal. Kita beli, saya beli dua kali. Tengok-tengok, ayo tak ada dah. Dia buat masak, buat goreng ikan. Allah minyak. RM40 sekali untuk goreng ikan. Sedap lah tak buat kopi ikan. Oh, baik beli ikan ke 40. Tengok-tengok tak ada. Cuma gini, dia yang kita bubur sikit ya. Dia, kalau kita bubur minyak, kita bubur minyak sikit. Dia tu minyak dia, bubur sikitnya. Baru oktong gitu. Jadi nak buat masak, nak buat apa-apa, nak buat sambal pun bubur dia sikit. Ya sikit-sikit gitu ya. Tapi nak minum pun boleh. Nak macam buat kuah pun boleh. Boleh belakang dia. Dan minyak zaitun bila diguna buat pelita ni, minyak tak keluar kelada. Keluar kelada dia tak keluar. Tidaklah lepas pagi tu kau yang hidup hitam. Dah sungguh. Kalau berita biasa, hitam. Hitam. Saya biasa, saya tahulah. Awak tak tahu. Saya letak pun dia makan berita. Hitam. Tapi itu. Oh, biasa. Kita tahu dah. Jadi berkat situ, mubarakah situ, ialah pokok yang berkat. Itu pokok yang mau yang nilai tinggi, pokok pula tahan lama, tua berpuluh-puluh tahun dia, berpuluh-puluh tahun boleh ambil hasil, katanya setengahnya 100 tahun pada, 200 tahun pada pokok ni. Mana anak cucu tak payah tanam ni, pergi ambil hasil dah kecil-kecil ya dah bijinya besar ni ya bijinya, tapi bila peruh tu jadi minyak. Kalau makan dia tu, Allah tak sedap lah buah dia. Buah putih dia, Allah. Terima kasih, Allah. Tapi dia jadi minyak tu luar biasa, sedap. Alright. Zaitun lah. Jadi pokok zaitun ni pula, cara tanam pokok tu pula, tuan beritahu. Jadi dah lah minyak tu, minyak zaitun lah. Mula-mula sekali, bekas. Bekas tu pula, makna tanpa bubuh pelita tu sudah cerah dah. Lepas tu pula minyak tu pula. Minyak tu sendiri, minyak zaitun tu sendiri, seolah-olah macam boleh keluar cahaya juga. Bila tak tu, cerah dah dia sendiri. Nah, pokok zaitun ni pula, la syarqiyyati, yang tidak ditanam di sebelah timur sangat. Wala gharbiyyati, dan tidaklah sebelah barat sangat. Maknanya dia ni di kawasan Mediterranean. Nah, sekarang ni sudah pergi sampai ke Australia, tapi cuaca tu nak pesen tu. Tidaklah sejuk, tidaklah kemarau panas sangat, tidaklah sejuk sangat. Tidak pesen pada pasir benar pun tidak. Tak. Tidak panas benar, dia kena ada cuaca sejuk.
Dia kena ada cuaca sejuk. Walaupun musim panas sepanas, tapi cuaca sejuk. Macam di Mediterranean ni, suhu sejuk ni kadang-kadang akan turun salji. Alright. Nah. Jadi dia nak pokok tu, tu pokok di kawasan tu. Nah, pokok ni ditanam di kawasan itu. Ya kadu hampir-hampir minyak itu pokok zaitun tu, minyak zaitun tu yudhi'u, hampir-hampir dia boleh keluar cahaya. Walau lam, walau sekalipun tidak tamsasu nar, walaupun tidak disentuh api, cahaya minyak tu saja sudah macam boleh keluar cahaya dah. Tuhan pun kata. Jadi contoh iman yang Tuhan beri ini ialah contoh nur yang Tuhan beri ini ialah nurun ala nurin. Jadi nur cahaya iman yang Tuhan beri itu mana Tuhan ambil daripada benda yang molek belaka untuk diberi kepada manusia. Nur, nur atas nur. Nurun ala nurin, cahaya ke atas cahaya. Iaitu pok, iaitu benda ni mesti daripada pelita tu lagi. Pelita tu lagi, bekas pelita tu molek dah sekali, boleh mengeluarkan cahaya dah. Maknanya yang keduanya, minyak tu pun boleh keluar cahaya pula. Lepas tu bila dipasang pelita tu, maka pelita tu akan jadi cegah molek tanpa ada keladak apa semua. Nah, maka Tuhan kata beginilah nur iman tu, nurun ala nurin yahdillah, ya Allah Ta'ala beri dengan cahaya ini, linurihi, dengan cahaya ini, untuk mendapatkan cahaya ini, mayyasha, siapa-siapa yang Allah pilih nak beri. Apa tengok situ, siapa-siapa Allah hendaki. Maksudnya siapa-siapa yang Allah pilih nak beri. Berapa banyak nak beri, kepada siapa nak beri. Wa yadribullahul amsal, dan Allah Ta'ala adakan contoh bandingan ini lena supaya manusia, kepada manusia semua sekali. Tapi manusia tak buat dah. Wallahu bi kulli syai'in alim, dan Allah Ta'ala terhadap segala sesuatu yang lain memang maha mengetahui juga. Kita sambung malam esok insyaAllah. Kalau tak balik Kelantan malam esok, kalau booking tiket ni tak dapat, malam besok. Malam besok dah kelak. Kalau boleh balik esok, lusa kelak. Nah, Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana taqabbal minna unsurna innaka antas samiul alim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Malam esok kalau ada kelas tu, ada cerita berkenaan dengan orang-orang munafik.